ba'dukum ba'dukum liqab ba'din sebahagian kamu memancung leher pertelingkahan pertaduhan dan ianya berlaku pertelingkahan di antara anhu kes dia apa pembunuhan Osman radhiyallahu anhu dia menuntut bela kan okay. yang apa nama khalifah yang dilantik dilantik secara paksa dah okay. kalau dia tak terima, puak-puak tadi akan buat kacau di Madinah maka dia terima. Dah jadi dia, dia, dia khalifah maknanya dia beritahu. kita tak nak tangkap lagi pembunuh Osman ni bertebaran di Madinah ni ramai sangat. Cerita dia panjang lah, dia berjalan sejarah kan. Berlaku perselingkahan, peperangan antara Ali dan Muawiyah. Kan, Berlaku, di antara Aisyah radhiyallahu anha, Talhah bin Ubaidillah, Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhum. Sehingga menyebabkan kematian Zubair, kematian Talhah. Kan? دن أخيريا كمتيان علي بن أبي طالب رضي الله عنه ماتي دي بونو طيب أبو نجران بن من الشيخ سليم بن عين الهلالي حفظه الله من معالم منهج الأنبياء في الدعوة إلى الله معرفة سبيل المجرمين للتحذير منهم بأن ترى Apa nama cara para anbiya alaihiussolatu wasalam. dalam berdakwah kepada Allah? Di antara cara dakwah para anbiya yang pertamanya adalah mengenali jalan orang-orang yang mujrim, jalan orang-orang yang jahat. Supaya apa? Supaya kita berhati-hati daripada mereka. Mengenali orang-orang yang jahat tadi. Okay? mengenali ahli bidah ah, supaya kita tidak terjebak dengan amalan mereka. Mengenali orang-orang musyrikin. Supaya kita tak terjebak dengan perbuatan kesyirikan mereka. Walaupun mereka berpakaian, berpenampilan seperti seorang Muslim. Dengan solatnya, dengan puasanya, dengan zikirnya. Tetapi mereka puja kubur. Sembah kubur. Istirahat dengan orang yang dah mati. Sampai mereka begitu berani dengan mengistiharkan bahawa boleh istirahat dengan orang yang dah, dah mati. Padahal istirahat ini hanya kepada Allah Ta'ala saja. Minta pertolongan kepada Allah apa nama tentang perkara yang makhluk tak boleh nak tolong. Itu mana istirahat. Eh, ha? Jadi mana kalau minta tolong biasa ni, tolong ambil air ke, tolong urut belakang ke apa-apa. Benda tu makhluk boleh tolong. Tapi bagi nyawa, bagi kesihatan, bagi keberkatan, ni makhluk tak boleh bagi. Allah Ta'ala saja. Dan dengan itu mereka telah menyebutkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala eh, sampai viral dalam dalam Facebook. Eh, maknanya uh, doa dekat kubur Hussein Mustajab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nak doa ke kubur Hussein? Supaya doa kita dimakbulkan. Kalau kita berdoa seorang-seorang tengah malam ke apa, apa doa kita payah nak makbul dia kita. Ini sama seperti dakwaan jahiliyatul ula golongan ataupun generasi jahiliyah yang yang pertama dahulu. Baik. Jadi tujuan apa? Untuk mengetahui jalan orang-orang yang jahat ni, al mujrimin, untuk kita berhati-hati supaya tidak terjebak dengan mereka. Dan walikaila takhtulat bishabil al-mu'minin, supaya mereka tak termasuk di kalangan jalan orang-orang yang beriman. Di antara orang-orang mujrim yang apa nama orang mujrim ni yang jahat lah. Orang yang paling jahat ni di antaranya ada tegal lah. Dah jadi manusia lah. Manusia biasa. Bukan jin, manusia. Tapi Allah bagi dekat dia power. Kan? Okay. Power dia, dia, sebut apa pun jadi. Ha, kalau orang tua tu, dulu kata kedembai apa? Kedembai. Contoh mitos. Kan? Okay. Uh, epic cerita rakyat. Cerita rakyat kan? Ha, like, gitu. Ha, uh, ni, dia suruh langit turun hujan, hujan pun turun. Dia suruh bumi keluarkan segala hasil. Lah, okay, dia keluarkan. Dia boleh sediakan segunung roti sekelip mata. Ya, okay? dajjal. Ini di antara penjahat terbesar ni, dajjal. Sebab itu, kerana besarnya jahat dajjal, kejahatan dajjal jadi Allah Taala tidak mengutuskan seorang nabi pun melainkan Allah, nabi itu akan mengingatkan umat dia tentang kejahatan dajjal. Jadi dia tak keluar di kalangan nabi-nabi sebelum sebelum nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pastinya dia keluar di zaman di zaman selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, di kalangan umat Nabi Muhammad lah. Dia keluar belajar jahat pastilah. Tapi tak tahu bila lah. Sebab kita adalah umat akhir zaman. Baik. Menjelaskan jalan orang-orang yang mujrimin ni. Memberi penjelasan tentang jalan-jalan orang-orang yang jahat ni. Maksudnya orang yang keluar daripada manhaj Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Adalah perkara yang sangat penting. Okay? Adalah perkara yang sangat penting. Untuk untuk mendapat penjelasan. Karena inilah Allah Taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 55 kata Syekh, "Wa kadzalika nufassilu al sabilul mujrimin." Wa sabilul mujrimin. Demikianlah kami huraikan ayat-ayat Allah Taala kata, segala tanda-tanda dan supaya jelas, supaya jadi jelas jalan orang-orang yang engkau dapat melihat dengan jelas jalan orang-orang yang jahat. Kerana itu juga Rasulullah SAW telah menyebut tentang sifat-sifat dajjal tadi. Nabi sebut satu-satu sifat dajjal. Dan tanda dia sangat zahirlah. lah. Yang mana semua orang beriman kenal dajjal tadi. Kenal sama. Orang alim kenal, orang jahil pun kenal juga. Tentang dajjal. Lagi pengajaran daripada hadis al-hadhr min al-fitan bi ma'rifati sifat ahliha wa maslakihim. Maknanya berhati-hati daripada fitnah dan musibah ini dengan mengetahui sifat-sifat ahli fitnah. Sifat orang-orang jahat dia kan. Supaya supaya kita menjauhinya. Supaya kata Hudzaifah radhiyallahu anhu, uh, "Kana an-nas yas'aluna yas'aluna an-nabiy al sallallahu alaihi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'al as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani." Kata Hudzaifah adalah para sahabat semua mereka bertanya kepada Nabi Sallam tentang kebaikan. Tanya tentang kebaikan. Buat ni dapat pahala macam mana? Pahala macam mana? Macam mana nak masuk syurga? Tapi aku tanya benda yang tak elok lagi dah. Benda yang buruk. Syar. Wa as'aluhu ani syari. Kenapa? Kerana takut dia akan menimpa aku. Bila kita tahu dia ada benda yang musibah. Benda yang bahaya. Tentulah kita akan menjauhkan diri daripada dia. Okay. Ah ha, gitu. Ah. Uh, Hadis juga menjelaskan tentang sifat mata bagi Allah Taala tanpa tasbih. Sifat mata, isbat mata bagi Allah Azza wa Jalla tanpa tasbih. Dan tidak membagaimanakan takyif. Ya. Okay? Wala ta'til dan tidak membatalkan wala tahrif dan tidak menakwilkannya mentakwilkannya daripada makna yang hakikat makna yang hakikat kepada makna selainnya tanpa dalil dan tidak tafwid tafwid ni maksudnya serah macam tu saja bila Allah sebut mata tak tahu mata tu apa itu tafwid dan tanya bila Allah Taala Nabi isbahkan mana sifat mata bagi Allah Azza wa Jalla apa nama kita kata tak tahu mata tu apa boleh mata ni mata yang untuk di, untuk digunakan untuk melihat. Tapi itulah dia tanpa tasbih dan takrif tadi kan? Dan kita mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ada dua mata. Disebut ainaini sintaini Lianna Rabbana laisa bi'awar Tuhan kita bukan awar macam Dajjal. Dajjal kenapa? Bang? Kerana dia mengaku dia datang dia mengaku Tuhan. Dia mengaku pada dirinya ada sifat rububiyah. Dan bila ada sifat rububiyah dia suruh orang uluhiyah dekat dia. Suruh beribadah pada dia. Nak apa aku bagi? Nak apa? Dia boleh hidupkan mak kita, ayah kita. Tapi bukan mak ayah kita lah. Datang jin geng dia juga. Kan? Nyerupa seperti mak ayah kita. Maka dia bercakap, Ay bunai, ay anakku. Inilah Tuhanmu. Sembahlah dia. Ikutlah dia. Eh? Kan? Ha, begitu. Jadi wal a'war lahu aynun wahidah. Jadi dajjal ni mata dia sebelah, sebelah dia rosak. Mata dia ada dua lah, dua. Okey. Jadi yang sebelah ni rosak. Seperti inab hanggur yang timbul dalam air. Kemudian hadis juga melarang daripada berperang sesama sendiri. Berperang se al-qital Al Kenapa? Karena peperangan sama sendiri ni adalah perbuatan ataupun amalan orang-orang kafir. Macam puak-puak uh, kita kata Aus dan Khazrat zaman, zaman jahiliah lah. Mereka berperang sama sendiri selama 500 tahun. 500 tahun berperang cuba bayangkan. Berapa, berapa keturunan? Berapa keturunan 500 tahun ni? Perang. Akhirnya bila Nabi Sallallahu sampai ke Madinah, Nabi satukan mereka yang berperang tu jadi bersaudara. Aus dan Khazraj yang Nabi namakan mereka sebagai Al-Ansar radhiyallahu anhu. Hadis juga menjelaskan bahawa darah kaum muslimin dan harta benda mereka, maruah mereka juga adalah haram ke atas mereka untuk ditumpahkan. Tak boleh saling menumpahkan darah. Tak boleh saling merampas harta benda tadi. Haram. Uh, kemudian hadis juga menjelaskan bahawa bagi Allah Subhanahu wa taala ada hari-hari dan bulan-bulan dan tempat-tempat yang Allah taala sucikan ia dan ada kelebihan tersendiri. <coughs> hari, bulan dan tempat ada kelebihan yang tersendiri di atas hari-hari yang lain dan tempat-tempat yang lain dan bulan-bulan yang lain. Ya. Jadi bulan suci tak sama dengan bulan yang lain. Mekah tak sama dengan tempat lain. Ya. Ha gitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan risalah Tuhannya dan Nabi telah melengkapkan penyampaiannya. Komplit lah. A eh, sampai Z semua dah selesai dah. Tak, ber, tak perlu berhajat tokot tambah lagi. Bila kita kata ada tokot tambah maknanya ada tampung lah. Di sana ada kecacatan. Contohnya kalau ada uh, pakaian yang, yang yang yang, apa nama, yang koyak apa semua tadi. Kita nak tampung dia. Jadi ada, ada kecacatan lah di situ. Jadi agama dah Dah komplit, dah lengkap dah. Nabi cerita semua benda. Tarak tukum ala ala al-baydai layluha kanahariha. Kata Nabi SAW, kata SAW. Aku tinggalkan kamu di atas terang benderang. Malamnya seperti siangnya. La yaziru anha illa halikun. Tidak berpaling daripadanya melainkan orang-orang yang binasa. Jadi Nabi SAW tidak menyembunyikan sesuatu pun daripada agama. Kalau ada orang dakwa dia mimpi Nabi ajar ni, Nabi ajar ni, maknanya dia tu pemohong. Atau yang ajar dia tu syaitan lah. Ajar zikir macam tu, zikir macam ni. Okay, ha, kalau kamu nak selamat, zikir gini-gini. Dalam mimpi. Jadi yang datang itu tu yang pakai baju putih, jubah putih, ada serban, janggut putih pula. Okay. Ha, mari dekat dia sampaikan kepada dia bahawa ha, kamu kena buat begini begini begini. Nah, jadi maknanya agama dah dah lengkap. Tak berhajat kepada tokoh tambah dah. Orang yang yang mutokoh tambah dalam agama ni, orang yang buat benda bidah dalam agama ni, depa telah mentohmah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakikatnya depa tohmah Allah Taala kerana depa kata agama tak lengkap. Jadi kita pelengkap dia. Nabi tak sempat buat sibuk. Nabi sibuk tapi tak sempat buat nak urus macam-macam. Jadi maknanya ditinggalkan ruang tu untuk kita ni umat akhir zaman melakukannya satu hujah yang mereka gunakan. Hujah yang kedua dia kata ya, eh, Nabi dan para sahabat ni pahala banyak lah. Kita pahala tak tahu macam mana lagi. Kita kena buat banyak-banyak lah. Supaya pahala kita ni jadi jadi banyak. Itu tanggapan mereka yang sesat lah. Jadi nak ceritanya bahawa agama ni dah jelas. Komplit. Siap lah. Maknanya kita hanya ikut sahaja. Tidak boleh kita menambah-nambah reka dalam agama. Baik. Hadis juga menjelaskan bahawa sebahagian daripada perbuatan dosa itu digunakan dengan lafaz kufur. Kufur. Yang Kufur amali. Maksud kufur. Pada lafaz maksiat tu Kufur amali. Yang terhitung daripada perkara-perkara yang membinasakan. Al-Mubiqas. Orang yang melakukan dosa besar, di sisi ahli sunnah wal jamaah, mereka tidak kafir. Selama mana mereka tidak menghalalkannya. Bila dia minum arak, dia tak jadi kafir. Selama mana dia tak kata arak tu halal. Bila dia kata arak tu halal, maka dia dah jadi kafir. Jadi maknanya, كفر هنا لا كفر عملي، لا كفر دون كفر كفر ينطلق يعني من الواقع الزوران ربها الدين ربها اجموح قمنا عن عائشه رضي الله عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ظلم قيد شبر من الارض طوقه من سبع اراضينا متفق عليه Daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah SAW bersabda barang siapa yang menzalimi sekad, apa nama Sedengkal sejengkal tanah dia ambil tanah orang dengan kadar sejengkal ya dia ubah batu tanda batu sempadan dah orang pukul dah elok dah dia pun cabut batu sempadan ni dia curi sejengkal ya sejengkal sahaja akan sebab dia tak sebut satu inci sebab satu inci ni tak, orang tak boleh kerja kan nak curi sinci tanah. Dia sebut sengkal tu banyak juga tu. Sengkal kan? Ha gitu. Kalau apa nama uh, barang siapa yang yang menzalimi orang dengan mengambil mencuri sengkal daripada tanah daripada tanah maka tanah tadi akan diletakkan tujuh lapis bumi tadi akan letakkan di atas kepala dia di di dibebankan di, dipikulkan dipikulkan kepada dia di hari kiamat besok. Mana ambil tanah tadi yang tujuh lapis tadi kan buat atas kepala dia kan? <tuk> Tekan atas kepala dia bawa pergi di akhirat besok. Ni tanah yang kamu curi. Tanah orang. Kata pun kamu rampas tanah orang. Jangan main-main. Ni besar orang, orang kampung kita ni kadang-kadang. Ya. Yeah. Dia nak ambil, dia nak luas sikit tanah dia. Dia pun ubah batu sepadan. Dia pun tak sekut benda ni. Saya dah ada, ada kawan seorang macam tu lah. Okay. Orang ambil tanah dia. Punya lah banyak orang ambil tanah, bukan sikit. Siap orang buat tempat parking, tempat parking kereta lagi. Ha? Eh? Bila diminta, bagi tahu orang tu berkerah. Berkerah, berkerah mana ya? Tak mau, tak mau terima je Jadi kan biarlah tak apalah kita kita berurusan di akhirat besok. Tapi berurusan di akhirat ni payah ha. Kan okay, baik selesai di dunia. Di akhirat besok, ha, tak ada dah dinar dirham. Dina Ambil dosa pahala jelah. Ha gitu. Kesian lah orang buat kerja macam tu Kesian kat diri dia sendiri lah Baik uh... Hadis mutafakun alih Pengajaran daripada hadis Kata Syekh di sini Hafizullahullah Adamul istighfah bil zulmin Walau kana sahiran Jangan memandang remeh pada kezaliman Walaupun benda tu kecil Sikit lah ya? Kita menzalimi orang dengan perkara yang Sikit lah ya? kita kata Alah tak apa ni ya? Sikit lah ya? Sikit tu yang akan membinasakan kita. Hadis juga menjelaskan bahawa merampas tanah tadi, merampas tanah seseorang ataupun mencuri tanah seseorang tu adalah termasuk dosa besar. Minal kabair termasuk dosa besar. Curi sempadan. Curi sempadan. Dan hadis juga menjelaskan barang siapa yang memiliki bumi. Ya. Maka dia, dia memiliki yang lapisan atas tanah ni Ha, tujuh lapis bawah tu dia punya juga. Ya kan? Okay? Tujuh lapis bumi yang ke bawah tu pun milik dia juga. Ha. Dan dia boleh menegah orang daripada membuat uh, apa nama buat uh, buat lubang ataupun telaga ataupun buat terowong. Buat terowong bawah tanah dia. Dia boleh tegah. Dak orang tu kata aku bukan ambil atas tanah kamu aku ambil bawah. Maka aku ambil lapisan yang ketujuh. <laughs> kan? Okay. nak buat terowong. Tak boleh juga. Haram. Ha begitu. Hmm. Kecuali dengan izin dia dengan redha dia lah. Begitu juga dia dalam tanah dia kalau lapis yang ketiga ke apa 200 kaki ke bawah ke ada harta karun ada emas dan sebagainya dan ada minyak petrol milik dia juga. Tak boleh bagi siapa-siapa untuk merampasnya. atau pihak kerajaan pun tak boleh rampah. Itu Islam. Tak boleh pihak kerajaan nak sebenar-benar ni tanah hak individu hak rakyat dia. Tak boleh. Kalau kau tu tak mau bagi dia tak boleh paksa ambil. Ha Dan dia ni boleh menggali tanahnya. Sekat mana yang dia nak suka, dalam mana dia nak gali. Tapi dengan syarat tidak boleh memudaratkan jiran dia lah. Dia nak buat lombong ke? Buat lombong gali dalam mana Rumah jiran masuk dalam lembong tadi lah. Tak boleh lah tu. Memutorat kan. Baik hadis juga menjelaskan. Bahawa bumi ni berlapih-lapih. Dia tidak berpisah. Ya kan. Sebagian di atas sebagian yang lain. Kalau lah boleh dipisahkan. Nescaya. Pemilik dia hanya memiliki yang atas sajalah. Bawah dia tak milik lah. Ha gitu. Kata Syekh di sini. Wallahu'alam dia kata. Jadi bumi ni sifat dia sama seperti langit tujuh lapis. Eh? Dan ia adalah zahir dari firman Allah Ta'ala dalam surah At-Talaq ayat 12. Allah kata, Allahu khalaqa sab'a samawati minal, ar minal ardi wa minal wa minal hun, Allah yang telah menciptakan tujuh petala langit wa minal dan daripada bumi mislahunna sepertinya seperti langit Kemudian uh, hadis mentahzir, mentahzir mesti mengingatkan kita kan, okay, daripada menzalimi hak orang lain lah. Kezaliman ni maknanya dia membawa kepada penyesalan lah. Kan? Okay, sebab tu orang Arab kata apa? La tazlimanna in kunta muqtadira fa zulmu yufdi ila nadami jangan kamu berlaku az, berlaku zalim bila kamu ni mampu untuk melakukannya kerana kezaliman itu dia membawa kepada penyesalan. Orang zalim dia akan menyesal. Ayah. Eh. Bila dia tak sempat nak minta maaf pada orang yang dia zalimi nak kembalikan hak orang yang dia zalimi. Dia akhirat besok memang jadi payah pada diri dia lah. Dah di dunia dia ni kena doa. Doa doa berat, doa buruk daripada orang yang dia zalimi. Allah Ta'ala beri uh, kelebihan ataupun peluang kepada orang yang dia zalimi untuk mendoakan keburukan ke atas yang menzalimi. Dia boleh doa apa saja. Kan? Ya Allah, kebutakanlah mata dia. kan? Engkau cacatkanlah anggota-anggotanya. Kan? Boleh. Ya. Kan? Engkau jadikanlah dia orang yang merempat dan sebagainya, hidup dia susah. Dia tidak mati bertemu mela dengan engkau melainkan dalam keadaan dia ditimpa musibah ataupun fitnah. Boleh bagi yang dizalimi untuk mendoakan begitu. Dan ceritanya kata beratnya dosa kezaliman ni. Berat. Ha. Bila kita mampu jangan kita menzalimi. Jadi kezaliman ni berlaku pada banyak sudut lah. Kan? Di antara dia kezaliman yang paling besar syirik Inna ya? syirka la zulmun azim. Kesyirikan itu adalah kezaliman yang paling besar. Ha. Itu Tuhan tak ampun lah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah, Allah ampunkan dosa Sini, tapi dosa lain Allah Taala ampunkan. Orang tu nak buat macam mana? Kena jadi Islam balik ya. Kan? Jadi semula. Ah ha, begitu. Ah. Uh, wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala Abi Musa Al-Ash'ari dia kata قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله ليملي للظالم اذا اخذ فاذا اخذه لم يفلته ثم قرا وكذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمة ان اخذه أَلِيمٌ شديد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم تسمون الله تعالى من orang, orang yang zalim ظالم فاذا

Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baca ayat ni surah Hud ayat 102 dan demikianlah wa kadzalika akhdhu rabbika dan demikianlah siksaan Tuhanmu apabila dia menyiksa lah ya apabila dia membinasakan idza akhazal qura apabila dia membinasakan menyiksa satu perkampungan al qura ni maknanya jamak kepada qaryah yakni kampung-kampung qura ni maknanya kampung-kampung Penempatan-penempatan. Wahya zalimatun. Langkadaan kampung tadi. Kampung tu bukan. Kampung tu orang dalam kampung lah. Bila sebut. Al-Quran ni kampung-kampung. Mestilah ada orang dalam tu. Takkan kampung tu buat kezaliman? Mesti faham kan. Oh, kampung tu zalim lah. Orang kampung yang buat. Zalim. <laughs> Wahya zalimatun. Langkadaan. Orang-orang kampung tadi. Orang yang zalim. Inna akhdahu alimun syadid. Semuanya apa nama siksaan Allah Taala ni amat pedih lagi amat keras. Jadi kezaliman yang paling berat itulah disebut tadi kan? Kesyirikan. Bila orang dah buat kesyirikan tadi kan Allah Taala siksa dia. Macam hari ni lah. Kesyirikan berleluasa. Orang promosi. Dia pun promosi kesyirikan tadi. Yang kita nampak jelas adalah pokok-pokok kuburiu ni. Puak-puak kuburiyun. Mereka yang mengagung dan menyembah kubur tadi kan. Dia kata kami tak sembah kubur. Kami mari berdoa yang kat kubur. Dia dah, dah, dah. Orang kata apa? Dicampakkan ke dalam diri mereka tadi perasaan. Kalau berdoa di masjid, doa di tempat lain tak makbul. Kena pergi kubur juga doa. Tak pergi kubur, doa tak tak mustajah. Ataupun lambat. Istijabah dia tu lambat. Maka kena pergi kubur. Cari pula kubur yang spesial lah. Ha, okay. Bukan kubur-kubur besar-besar ni. Kubur-kubur yang ada tu. Ha, kubur orang yang dapat wali dan sebagainya. Dia berzikir tu berdoa di situ. Ni kubur Yun. Di, di Pakistan sangat banyak pok pok kubur Yun yang dipanggil sebagai golongan Brelwi. Brelwi. Dulu tahun 90-an. Ha, okay. ketika saya belajar di sana. Di sana maknanya golongan kita di Malaysia ni pokok-pok arkam. Puak-puak rekam ni berpakaian hijau, serban hijau sama dengan puak berlewi di India dan Pakistan. Jadi pada sana dia duduk sekali. Dia Pak memang sekali. Kan? Ya. Kalau kat Karachi tu tempat dia Kan? Ya. Di Clifton. Ah, jadi maknanya berkawan. Mana duduk sekali atau satu kefahaman dengan puak-puak berlewi ni. puak rekam dulu lah ni tak tahulah. Wallahualam lah. Lah ni nama pun dia bertukar lah. Mungkin akidah pun kembali dah. Wallahu a'lam tak tahu. Kan? Okay? Itu cerita dia. Uh, pengajaran hadis. Allah Subhanahu wa taala memberi tangguh kepada orang-orang yang zalim. Ha? Eh? Tapi Allah tidak akan melepaskan mereka. Allah bagi tangguh tapi Allah tak bagi lepas. Allah yumhil wa la yuhmil. Bagi tangguh tapi tak tak lepas. Ini sebagaimana zahir dan firman Allah Taala dalam surah Ibrahim ayat 42. Kata Allah bala auz billah min rajim wa la tahsabanna Allah ghafilan. Jangan kamu sangka Allah tu lalai. Amma ya'malu adh-dhalimun tentang apa yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim dalam muka bumi ni. Ya. Yeah. Tengok orang-orang kafir yang yang apa membantai orang Islam teruk-teruk kan. Bunuhnya apa macam-macam lah berogol orang lah yang apa kaum wanita muslimah dan sebagainya. Ha? Dia boleh berasa. Dia boleh buat macam-macam. Tapi Allah bagi tangguh. Tapi bila Allah dah ambil, Allah dah siksa, maka tak akan terlepas. Siapa-siapa pun tak terlepas. am begitu. Begitu juga orang-orang Islam yang melakukan kezaliman dengan kesyirikan. Dengan kesyirikan yang mereka buat tadi. Allah tidak akan lepaskan mereka. Allah siksa mereka dengan musuh-musuh mereka. Terlihat di Kashmir, Kashmir. Eh? Kashmir ni buat berlui ramai, buat puja kubur ramai. Nah. No. Di Rohinya pun macam tu juga. Buat kuburion ni ramai. Jadi sebab tu kita tengok bila Allah nak bagi pertolongan, bila bila Allah nak tolong orang Islam ni, ke atas musuh-musuh mereka. Okay? Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu Allah tak akan tolong sehingga kamu balik ke agama kamu. Hatta tarji'u ila dinikum sehingga kamu pulang kepada agama asal kamu iaitu tidak menyembutkan Allah at-tauhid mengesakan Allah Taala dengan sebenar-benar pengesaan beribadah hanya semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala dan untuk Allah Taala. Bila ada kesyirikan Allah tak akan tolong, Allah tak akan bantu. Ha, betul lah Nabi SAW berkata, kita ni ramai sangat. Hakikatnya hari ni kita ni ramai. Buatlah banci. Majoritinya orang Islam. Tapi nak buat apa? Macam? Macam apa? Buih. Kata Nabi SAW, macam buih. Ramai. Rata-rata ada orang Islam. Tapi tak boleh buat apa. Ok. Orang Islam kena bunuh sikit. Ramai-ramai pembunuhan beramai-ramai dan sebagainya. Apa kita boleh buat? Ok. Bangladesh, jiran Rohingya pun tak mau tolong Rohingya. Bangladesh. Ya, kan? padahal jiran dia orang Islam, saudara dia. Saudara dia. Tapi dia takut saudara dia makan rezeki dia. Dia takut saudara dia makan rezeki dia. Dia pun naik di atas sampan yang tadi kan ramai-ramai naik sampan. Nak nak mendarat di pantai Bangladesh. Dia bertolak ke tengah balik. Biar orang tadi mati. Kebuluran mati tenggelam dalam laut. Sedara dia. Jadi kalau hendak kena yang hak paling awal kena Bangladesh ini ha? ha? hakikat dah cerita dia begitu. Tapi itulah dia apabila kesyirikan tadi berluasa mana Allah tak tolong. Jangan harap Allah nak tolong ha. Penyakit wahan ni dah satu dah. Penyakit wahan ni dah satu dah dalam diri orang Islam. Apa dia? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia Takut mati, benci mati. Ini dah satu dah. Jadi Allah Ta'ala timpakan satu demi satu musibah kepada kaum muslimin. Supaya apa? Supaya mereka sedar. Jangan buat syirik. Hak ni ya punca nombor satu ni. Orang Islam ni mana tak dapat pertolongan Allah Ta'ala. Selain daripada maksiat-maksiat yang lain, maksiat paling besar ni. Maksiat, sebesar-besar maksiat terhadap Allah kesyirikan. gitu Jadi bila kita nak tengok bahawa Islam itu kembali memerintah umat Islam kembali kuat bila mereka kembali kepada agama yang original lah. Ya, agama yang asli yang diajar oleh Nabi sallallahu uh... alaihi wa alihi wasallam. Lagi pengajaran daripada hadis, al-aqil la ya'manu makra Allah idza zalama wa lam yusibhu أذى بل يعلم أن ذلك استدراج فيسارع إلى إعادة الحقوق لأهلها من أوراً يمر berakal, dia tidak akan merasa aman daripada perancangan Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kezaliman. Tapi dia tak kena siksa. Dia tak kena bala. Zalim tapi tak pernah kena bala. Dengan dia, dia sangka dia akan terlepas daripada siksaan Allah. Itu adalah istidraj. Allah Ta'ala bagi dekat dia. Buatlah kamu nak buat. Ikut suka lah. Ha, tapi kalau kena nanti memang makan tak habis dah. Ya? Kan? Tak boleh makan pun. Kena tu. Jadi Allah Taala tidak akan biarkan. Jadi kalau orang yang berakal dia fikir macam tu, dia akan segera kembali kan untuk mengembalikan hak-hak orang yang dia zalimi. Pernah menzalimi orang minta maaf. Pernah rampas harta orang, pulangkan balik minta maaf. Kalau orang tu dah mati, cari waris dia. Waris dia tak ada juga, ikhtiarlah. Bersedekah atas nama dia ke apa, kan? Sampai kita rasa kita dah buat baik kadah. dia. Sampai kita dah rasa dia dah maafkan kita. Sampai macam tu sekali. Um, Hadis juga menjelaskan bahawa Allah Subhanahu wa taala memberi uh, tempoh istidraj kepada orang-orang zalim tadi supaya mereka menambahkan dosa alang-alang mandi biar basah alang-alang berdosa buat sungguh-sungguh Biar banyak dosa. Kan? Okay. Tambah umur kalau boleh umur 200 tahun. Umur 80 tahun tak cukup. Dosa sikit sangat. Boh 90 sikit. Boh 100 lebih. Tapi tak pernah dengar lagi lah orang sampai umur 200. Huh. Kalau ada umur-umur 200 tu. Bukan orang lah kot. Okay. 200 tahun umur kan. Kan paling lama 100 apa? 100. Pada 20 saatis 30 111 lah. Ya. Hmm. Makanlah suplemen apa benda pun. Kan? Macam gitu. Dia reput juga kulit tu. Ha. Uh, Hadis juga menjelaskan bahawa penafsiran Al-Quran yang terbaik ya, yeah? adalah dengan hadis ataupun Al-Quran itu ditafsirkan dengan Al-Quran Al-Quran ditafsirkan dengan hadis karena Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca firman Allah taala wa kadzalika akhdha rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalimah in alimun shadid Nabi tafsirkan ayat dengan ayat ataupun Nabi tafsirkan ayat dengan hadis Hadis yang seterusnya wa an muad radhiyallahu anhu qala ba'athani rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala innaka ta'ti ta qauman min ahli alkitab nabi hantar muaz bin jabal radhiyallahu anhu sebagai wakil dia pergi ke yaman nabi kata kamu akan mendatangi satu kaum daripada ahli kitab mana orang yahudi sampai hari ni dah hari ni dah, dah yahudi kalau kita buka YouTube kan, tengok geng Yahudi, budak-budak Yahudi rambut depan ni. Depa punya depa ada rambut, depa apa? Pintal rambut depa. Ha. Nak kenal Yahudi di Yaman dia pintal rambut panjang ni kan. Macam segment tu. Depa budak-budak sampai orang tua. Tocang tepi. Ni. Eh. Ha. Bukan tocang betul belakang samurai. Tepi. <laughs> depa <laughs> den apa dendan kan? Dendan tu. Oh. Lepas tu depa depa nak hapai kita kita apa kita hafal Quran depa hafal kita ada apa tu sebab tu depa kata kan okay. Yahudi di zaman ni kalau pergi ke Palestin depa ni jadi tok guru depa dihormati nah yeah. darjat depa tinggi diberi kepada mereka apa nama, darjat atau tempat untuk baca jadi pembaca kitab Yahudi zaman sampai hari dok ada buat tu Bukan YouTube dah alim dia, apa? alim bro alim kitab alim Yahudi hmm kalau Yahudi ke Israel tu tak tu. Ya. Yeah. Depa pun respect ya Yahudi daripada Yaman. Nabi bagi tahu ni, engkau akan datang jumpa kaum ahli kitab. Yahudi, Nasrani. Fad'uhum ila shahadati alla ilaha illallah, ajak depa kepada tidak tidak ada yang layak disembah dengan sebenarnya kecuali Allah Taala. Tak layak diibadahi dengan sebenarnya kecuali Allah Taala. Ajak depa kepada tu. Supaya mereka mempersaksikan. Mereka sebut. Mereka memperakui. Bahawa tak, tak ada yang layak disembah kecuali Allah Ta'ala. Yang pertama. Wa anni Rasulullah dan semuanya aku adalah utusan Allah. Ajak mereka kepada dua perkara ni. Ajak ya bukan paksa. Ajak. Fa inhum ata'u li zalika. Kalau mereka itu taat kepadamu bagi demikian itu. Maksudnya mereka ni mahu mengucap dua kalimat macam ada. Fa'alimhum maka kamu kena ajarkan kepada mereka an Allah qad iftarza alaihim qamsa salawatin di kuli yamin walailah bahwa Allah telah fardukan ke atas mereka sembahyang lima kali, ya kan? Siang dan malam. Lima kali sehari siang dan malam. Fa'inhum apa yang uli zalika? Kalau dapat ta taat lagi kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'alimhum maka ajarkanlah kepada mereka

Uh, menjaga, menjauhi daripada menzalimi harta-harta mereka. Betul mengambil harta-harta mereka tadi. Tanpa hak Jadi karaim ni jamak kepada perkataan karimah. Ya. Yeah. Wattaqi mazlum. Fa iyak wa karaimani kata Qutaybah kata Ibnu Qutaybah rahimahullah dia kata apa? La yajuz la yajuz kan? Maksudnya tak boleh. Manat tak boleh engkau nak nak merampas, mengambil harta mereka sewenang-wenangnya. Lepas dah buat semua benda ni kan, zakat dah bayar apa semua, tak boleh guna apa-apa tak boleh. Wattaqi da'watal mazlum naklah kamu semua menjauhi ataupun berhati-hati. Menjaga janganlah kamu semua jaga diri kamu daripada doa orang yang dizalimi. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi Sesungguhnya tidak ada di antara dia dan di antara Allah Taala hijab. Ay'annaha annaha masmu'atun la turaddu bahawa doa itu didengari dan tidak akan ditolak. Ah, didengar. Karena Allah Taala dengar, Allah Taala makbul. Jadi Allah Taala ni bila orang yang dizalimi, kalau orang tu orang kafir sendiri pun Allah Taala akan tolong dia. Dia kafir musyrik. Tapi bila sampai sampai masa dia dizalimi, dia angkat tangan berdoa minta Tuhan makbul. Tuhan terima doa dia. Nak cerita beratnya, kan? Okay? kezaliman itu. Maka pengajaran hadis yang bagi sepatutnya alal imam atas pemerintah tadi ayya ba'asal bu'us bahawa dia hantar wakil-wakil pendakwah-pendakwah hantar pendakwah kan sponsor bagi mereka makan minum semua gaji mereka allow mereka pergi ke tempat-tempat tadi kan ke pedalaman dan sebagainya liyuballira ila an-nas yuballighuhum da'wat al-islam supaya mereka sampaikan dakwah Islam. Wa hadha min a'zami al-wajibat di antara kewajipan yang terbesar atas imam atau atas pemimpin. Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar para sahabat pergi berdakwah kan. Itulah khulafa ar-rasidin seterusnya selepasnya. Hadis juga menjelaskan bahawa ahlul ilm orang-orang yang berilmu humud duat mereka adalah pendakwah alladhi yanbaghi an yursilahum alimam yang sepatutnya imam ataupun pemimpin itu hantar mereka pergi kalau kita di Malaysia ni masuk ke kampung-kampung masuk pergi okay, mau tak tempat sampaikan akidah tauhid kepada manusia kerana dakwah yang pertama adalah dakwah kepada tauhid Nabi sallallahu hantar hantar Muaz ajak kepada tauhid kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Penjelasan tentang tauhid. Tentang akidah. Dia macam mana kita nak mengisahkan Allah. Ramai orang dia Islam tapi dia musyrik. Sebagaimana firman Allah Taala, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Tidak ramai yang beriman kepada Allah Taala melainkan dalam keadaan mereka menyembutkan Allah. Musyrik. Semayang tapi pakai tangkal. Macam tengok sebahagian dia Sekarang ni kita tengok Buk bangla ramai lah bangla. Dia bangga pula tu Dia buka butang baju ni kan Tadi Jumaat tadi Dia buat satu bangla <coughs> Tak sempat dia lalu kat kita Nak tegur dia Tapi dia kona kot lain Dalam dalam pasar, pasar kan Pasar lah kan Pasar raya tu Tangkai Dua tangkai Dua Bukan satu Dua tengok Berlapis Kan Maknanya Itu kebal tengok kot ai Dia musyrik. Paling kurang lakukan syirik kecil lah. Paling kurang syirik kecil. Tapi adanya dia akan sampai kepada syirik besar. Ini eh, ah orang kita macam tu. Masih lagi mereka tenggelam dalam kesyirikan. Dah orang kita ni dengan bomo ni dah sinonim lah. Bomo. Hilang barang tu itu bomo. Okey. Jadi maknanya nak apa lagi? Macam-macam lah. Jadi bomoh begitulah. Um, lagi pengajaran hadis. Perkara pertama yang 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 apa mesti dia ajak manusia melakukannya. Jadi kalau kita kita ni adalah pendakwah. Jadi maknanya baligh <muluh> anni walau ayah Nabi sallallahu sampaikan kepada aku walaupun satu ayat. Jadi maknanya kita ni semua adalah pendakwah. Ya ummatu Maksudnya kita adalah umat yang disuruh kita ni berdakwah. Umat hijabah wa umat da'wah. Kan? Okay. Hmm. Perkara pertama yang diajak manusia kepadanya adalah tawhid lah. Masalah iman dan aqidah. Lianna thalika qadbur rohaddin. Kerana itulah dia paksi agama. Aqidah ni adalah paksi agama. Kalau tanpa aqidah, mana agama ni tak akan tertegak dia mulanya mesti dengan akidah tauhid jika kita pergi mana-mana pun kita baca kitab usul salasah kita nipih ya kita nipih boleh buat tak faham usul salasah dia berkata ini ini geng apa tiga dalam satu dia <tipun> tiga dalam satu eh nah <tipun> rupa kita kata sebenarnya usul salasah ni apa tiga soalan kubur tu al usul al salasah Tiga soalan kubur. Ma Rabbuka. Yang tu imam duk baca di kubur tu. Duk ajar orang mati. Eh, telkin tu. Ma Rabbuka. Bila datang kepada kamu. Dua malaikat. Yang bertanya kepada kamu. Maka adalah kamu jawab dengan fasih. Ma Rabbuka. Jawablah Rabbi Allah. Tu, imam ajar orang dalam kubur. Lepas tu. Ma Dinuka. Ataupun apa Man, man Nabi Yuka. Siapa Nabi engkau? Soalan kedua. Madinuka. Apa agama engkau? Ini usul. Salah sah. Ma'rifah. Ad-din. Bil-adillah. Mengenal agama dengan dalil. Usul, usul salah sah pun tak lepas. Macam mana? Nak cerita yang besar-besar. Nak cerita nak bina negara. Kan? Akidah pun macam-macam. Bina negara apa? Negara takkan terbina dengan dengan aman dan damai tanpa akidah. Semuanya daripada asas dia akidah. Sebab tu Nabi SAW diutuskan oleh Allah Ta'ala. Mula-mula sekali bukan bina Mekah. Bukan bina daulah, kerajaan. Tapi bina akidah dalam diri para sahabat anhum. 13 tahun. Pergi ke Mekah. Pergi ke Madinah. Daripada Mekah ke Madinah kan. Barulah mula dah dah rijal dah rijal dah terbina dengan akidah maka barulah Nabi Islam wujud apa nama wujudkan negara daulah dia secara tak langsung sebenarnya secara tak langsung Islam tu dah ada dalam diri individu masing-masing jadi secara, secara tak, tak, tak langsung mana tertegak daulah Islamiah tadi kerajaan Islam juga hadis menjelaskan um, Yang bagi al-imam seharusnya ke atas pemimpin ataupun ketua tadi ayusiru selahu bahawa dia berpesan kepada para utusannya dengan perkara yang boleh mendatangkan masalah yang menolak mafsadah kerosakan dan tidak berlaku keburukan atau mudarat ke atas kaum muslimin. Nabi suruh ajak satu-satu. Bukan ajak sekaligus. Bila mereka dah ajak satu tadi, terima satu, beritahu yang kedua. Lepas tu yang ketiga dan seterusnya. Rukun Islam tadi kan. Hmm. Tapi yang pentingnya adalah. Tauhid tadi. al Yang penting. Perkara nombor satu. Hadis juga menjelaskan. Az-Zakatu haqqun lil-fuqara. Fi al lil agniya. Zakat adalah. Hak orang-orang fakir. Yang ada pada harta orang-orang kaya. Al-Mazlum la turaddu da'watuhu. Musliman kana au kafiran. Orang yang dizalimi, doa dia tidak akan ditolak. Sama ada dia orang Muslim ataupun kafir. Dalam hadis Anas radhiyallahu anhu, hadis Hasan, dia kata, Rasulullah SAW bersabda, naklah kamu takut doa orang yang dizalimi. Wa inkana kafiran, walaupun dia kafir. Fa inna laisa dunaha kenapa tidak ada di antara dia dan doa, di antara doa dia tadi okay? hijab itu maknanya uh, dinding antara doa dia dengan Allah Taala tak ada dinding Allah terimalah. begitu juga dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu hadis yang hasan dia kata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'watul mazlum mustajabah doa orang yang dizalimi itu dimakbulkan Wa in fajiran walaupun dia orang jahat. Tapi dia dizalimi. Maka doa dia makbul. Kenapa? Karena kejahatan dia tu atas diri dia sendiri. Dia tak melampau pada orang lain. Dia bila kejahatan tu melampau ia pada orang lain, itulah dia kezaliman. Membahaya tadilah. lah. Fal jazau ya'ti min rabbil izzati Tabaarak wa ta'ala. Doa orang yang dizalimi akan menimpa orang yang menzalimi dengan segera dengan segera Allah Taala hantar sebab tu dia kata memang betul lah apa yang diucapkan oleh sebagian orang dia kata apa la tadhlimanna idza ma kunta muqtadira dengan engkau berlaku zalim apabila kamu mampu untuk melakukannya fazulmu akhiruhu kerana kezaliman tu akhirnya yaatika binadami dia akan bawa kepada engkau penyesalan. Kezaliman tu akhirnya dia akan bawa engkau kepada penyesalan. Na matuyunuka wal mazlumu muntabihun matamu lena. Mata kamu yang menzalimi lena. Sedangkan yang dizalimi itu tidak lena. Muntabihun dia berjaga. Yad'u alayka wa 'ainu Allah lan tanami. Dia berdoa keburukan ke atas engkau dan mata Allah tak pernah lena. Allah tak pernah Lena Allah akan kabul dan terima doa orang yang dizalimi Bahaya. Macam hari ni. Kita tengok Facebook kan. Kat Kelantan kat ke mana dia pun. Kan. Macik-macik ni duduk duduk pun. Bising. Pokok getah dia kena tebang dan sebagainya. Menangis-nangis. Kan. Okay. Itu orang yang dizalimi lah. Kan. Okay. Hak dia pun dirampas dizalimi. Tak kira lah, siapa kerajaan ke, siapa lah. Dan siapa ke. Dan doa dia sedia. Dia makbulkan oleh Allah Ta'ala. المزلمين تذكر تذكر الله كزاليمان يبقى يبندع صباح صباح سباح صباح المزلمين مكدوء وين يزلمي يقع سباح كباله يزلم الهديث يسرس وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد السعيدي رضي الله عنه قال استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزدي يقال له ابنه اللتبيه على الصدقه فلما قدم قال هذا لكم وهذا أهدي إلي فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فحمد الله الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولني الله فيأتي فيقول هذا لكم وهذا هدية أهديت إلي أفلا جلس في بيت أبيه أو أمه حتى تأتيه هديته إن كان صادقا والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله تعالى يحمله يوم القيامة فلا أعرفن أحدا منكم لقي الله يحمل بعيرا له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر ثم رفع يديه حتى رؤيا غفرة ابطيه فقال: اللهم هل بلغتُ، اللهم هل بلغتُ، اللهم هل بلغتُ. حديث <applause> ابن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله عنه <applause> رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لانت لكِ؟ صحب عليه يبدو كابيلا أزد كابيلا أزدي يعني ibnu ابن lutbiyah Lesbiah ni siapa? Mak dia. Lesbiah ni ummuhu, ibunya. Nama dia Abdullah. Abdullah bin Al-Lesbiah dia dibinkan kepada mak dia. Ala sedekah untuk jadi apa nama ni? Amil pungut zakat. Amil pungut zakat. Apabila dia dah pergi uh, kutip zakat, wakil lah, wakil pemerintah, wakil Nabi SAW. Dia pun bawa balik dia balik, dia bagi dua. Dia kata, hak ni untuk kamu. Untuk betul mal. Dan ni saya punya. Dia bagi dua. Yang ni saya punya yang dihadiahkan kepada saya. Dia kerja sebagai amil. Orang bagi. Ni untuk zakat. Ni hadiah untuk orang. Dia bagi dua. Maka bila dia kata macam tu. Rasulullah pun naik ke membar. Nabi memuji Allah Ta'ala dan mengulangi pujian ke atas Allah. Kemudian Nabi kata, Adapun selepas itu, Kata Nabi SAW, Sungguhnya aku telah melantik seorang lelaki-lelaki di kalangan kamu untuk melakukan pekerjaan ni. Pemungut zakat ataupun amil. Daripada apa yang Allah telah perintahkan aku. Maka dia datang. Lalu dia kata, Ini untuk kamu dan ini hadiah untukku. Tidakkah dia duduk di rumahnya? Tidakkah dia duduk di rumah ayahnya atau rumah ibunya? Sehingga hadiah itu datang kepadanya. Nak kami tak hadiah tu ke rumah dia? Duduk di rumah kan. Tentu tidak. Eh? Kalau dia benar. In kana sadikan. Demi Allah ke Nabi Islam, tidak seseorang pun di kalangan kamu yang mengambil sesuatu tanpa haknya. Melainkan nanti dia akan jumpa Allah Taala dia akan bawa benda tu pada hari kiamat. Eh? Maka janganlah sampai aku mengetahui kata Nabi SAW seseorang di kalangan kamu dia bertemu dengan Allah dia membawa unta yang kan berbunyi unta ni ada suara dia bunyi kan ataupun dia bawa lembu ataupun dia bawa kambing yang masing-masing ada suara. Nah. Kemudian Nabi SAW mengangkat kedua tangannya kan? Uh, dan sehingga dilihat putih Ketiak Nabi SAW Maka Nabi SAW kata Ya Allah Adakah aku telah Menyampaikan Ay balagtu, balagtu Hukum Allahi ilaikum Aku telah menyampaikan kepada kamu Hukum Allah kepada kamu Ya Kenapa? Kerana Nabi SAW Melaksanakan perintah Allah Balik Ma unzili ilaikum Sampaikanlah apa yang telah diturunkan kepada engkau Oleh Tuhan engkau Jadi maknanya Antara pengajaran hadis dia ya, Rekas dia ya, Ehm uh, hadiah al-ummal gulul wariswah. hadiah kepada para pekerja ni adalah pengkhianatan dan rasuah. Tak kira lah kerja syarikat bagi apa, kan? Uh, bidang apa pekerjaannya, tapi kalau diberi hadiah maka itu dikira pengkhianatan dan dikira rasuah. Contohnya dapat tender orang kerja JKR. Kerja JKR boleh seorang RM10. Kau ni bawa duit tebas cekak ha bagi 10 10 10 10. Depa dah kat pintu tu sampai ke dalam. Ha, ke dalam tu mungkin besar sikitlah. Okay ha, kan okay, pasal orang tak nampak. Ha kan okay. Ini rasuah. Rasuah ni datang macam macam lah belanja makan dia juga. Jadi kalau orang cerdik, kalau orang nak belanja dia makan dia kata, "Boleh kau belanja aku tapi aku bayar." Selamat ah. Ha? Yeah. Jadi kalau sebab, sebab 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 orang yang bekerja ni tanggungjawab dia. Dia kena buat kerja tu Dia dapat gaji dah Dalam pekerjaan dia Jadi kalau kita nak bagi Kita pun kena laknak juga Dia siap janji pula Kalau aku dapat ha, InsyaAllah 25% ha, 25% dia kata ha, Orang tu sonok ha. Dapat tu Ini dia rasuah Biasanya kerja ni Kontraktor buat kerja ni Hang lebay serban Tak kepala macam mana pun Tak ha, kan Tak boleh lari Sebab dia tahu Kalau kita tak ambil ni Nanti orang boleh ke orang. Dia pikir tak boleh ke orang. Tak boleh kat dia. Kadang-kadang okay? hak tu. Ni tu. Kuat semayang. Bagi juga. Under table. Kan? Okay? Ah, oh, itu. Bawah meja. Sebelum jadi Undertaker. table. Kan? Okay? Lepas jadi Undertaker. table. Lah. Kan? Okay? dia Undertaker table tak apa. Lah. Dia kena table. <laughs> Habis. Itu cerita dia. Jadi ini bahaya. Bahaya. Ini berlaku kan. Maksudnya musibah datang kan. Biasa orang buat kerja ni kan. Buat kerja. Orang bagi sebagai hadiah. Dia ingat hadiah bukan ada apa. Hadiah kan. Bukan aku minta. Hak setengah pula tu dia kata halal lah. Halal. Dia minta hak. Tapi dia kata pula halal kan. Dia nak suruh orang hak bagi tu halal. Orang takut ke dia halal lah. Janji aku lepas. Halal. Dia kata halal. Tapi Tuhan kata tak halal. Dua-dua kena laknat. Hak bagi kena laknat, hak terima pun kena laknat. -lak. Kamu kata halal ke tak halal ke? Ikhlas ke tak ikhlas ke? Kan? Ha gitu, menggalakkan. Kalau ni boleh tulis atas highway, atas, atas, atas tu lah. Jangan bagi, apa dia kata apa? Jangan beri, jangan terima. Apa lagi dia kata? Kan? Dia tak bagi, kita bagi. Lepas tu dia tak bagi kau untuk terima. Baca-baca lah benda tu, tapi kita dah biasa buat. Dia ketengih pula ni. Kan? Duit dia side income. Mana duit tepi. Gaji tak kacau. Gaji tak kacau. Okay. Pandai berjimat cermat. Gaji tak habis. Rupanya masuk kot lain. Jadi kerja ni bahaya. Duk belah nak bini makan. Belah, kan? Hmm. Dia rasuah. Baik. Sikit okay, ke. Okay. Barang siapa yang mengambil harta orang dengan cara yang batil, akhirat besok Allah Ta'ala dedahkan dia. Aib dia ni. Semua orang nampak, oh, buat mari lembu, buat mari unta, buat mari kambing. Ya, yeah. Malu lah. Orang duduk tengok. Hmm. Kemudian man ma min zalimin illa wa ya'ti bima zulima bihi zalama bihi yawm al-qiyamah tak ada orang yang zalim itu melainkan dia akan bawa kezaliman dia pada hari kiamat Hadis menjelaskan tentang cara Nabi SAW memberi nasihat dan peringatan. Nabi tak sebut seorang nama-nama dia kan? Nabi sebut secara umum ataupun Nabi tak beritahu nama. Nabi kita ada seorang. Ada seorang kita suruh dia buat kerja tapi dia buat perangai macam ni. Ha, Nabi tak sebut nama. Jadi faham ambil lah. Dan dalam hadis ni menjelaskan kepada kita bahawa rezeki datang dengan usaha lah. Kita usaha baru rezeki tu datang. Tak kira lah usaha tu mana yang kuat keras ke usaha ringan ke. Rezeki datang dengan usaha kita. Sebab tu Nabi kata, cuba duduk di rumah dia tengok. Duduk di rumah dia, tidur. Hadiah tu tak sampai dah kat dia. Ada tak orang nak bagi hadiah dia? Tak ada siapa nak bagi hadiah kat dia? Okay? Itu. Akhirnya dia kata istihbab raf'il yadai fi doa dianjurkan kita angkat tangan ketika berdoa. Ini di antara adab-adab berdoa lah. Ya. Okay? Hmm. Angkat tangan. Maksudnya kata Syekh uh, Munajjid. Dia kata Syekh uh, kami kata. Iaitu Syekh Bin Bas lah. Guru kami kata. Uh, dia kata apa? Cara berdoa adalah yadummu kafaihi. Wa yapsutuhuma. Dia impunkan dua tangan dia. Dan dia bentangkan tangan dia yang yang esal sesuatu macam orang minta sesuatu ni Sheikh Bin Bas kan patuahlah ah uh, saya tanya sa'altuhu an kayfiyyati ad saya tanya kata Sheikh Munajjid saya tanya Sheikh Bin Bas tentang kaifiat doa macam mana angkat tangan maka Sheikh Bin Bas pun angkat tangan buat begitu akhashtu anhu aku buat cara ni daripada Sheikh Bin Bas Hmm نبيلة الغنيم، إن شاء الله، آه... حديث سنين كتبتها في عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان عنده مظلمة في أخره إلى آخر الحديث، إن شاء الله، آه... سمونا بله، والله تعالى أعلم السواء، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.